Hello guys, welcome back to my channel. Nama aku Azhar. Kepada yang masih lagi baru kat channel ni, thank you so much. So hari ni aku nak buat macam behind the scene sikit, macam biasa. Ini aku ada job di Fire Rumput Melaka. So hari ni aku menggunakan body Nikon D600 dengan flash TT600 godok. So hari ni kita akan start dengan nikah. Jom kita saksikan macam mana aku shoot nikah. Ya, nama penuh Hamzah Hamzah bin Hamzah dan kau anak-anak kamu dari Mariana kau dengan mak kahwinnya tadi naik nikahnya yang Mariana dan kita mandi mas kahwinnya sah Al-Fatihah. لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Okay guys, so tadi kita dah habis untuk majlis nikah. Sekarang ni kita balik ke rumah untuk buat batai semayang lah, buat macam majlis salam tu semualah, sebab masjid nak tutup sebab dia orang ada nak ke tempat lain. Okay, so jom kita jumpa kat rumah.
Okay guys, so tadi kita dah ambil gambar sikit dekat pelamin di mana pengantin batalkan air sembahyang dia. Kita ada buat macam salam, kita ada buat pozin sikit apa semua. So sekarang ni kita sedang menunggu pengantin untuk bersiap untuk berarak nanti. Okay, sambil kita tunggu pengantin bersiap, kita akan ambil gambar detail dulu seperti ini. Gambar-gambar detail ni kita ambil masa, kalau macam aku akan ambil gambar ni waktu pengantin bersiap ataupun sebelum majlis. Sebab sebelum majlis orang kata apa, tak ramai lagi yang ada kat sini, kat majlis ni. So kalau korang nak ambil gambar wide macam contoh dewan ke apa, so senang lah. Okay, contoh yang aku sekarang ni, hari ni job di kampung, di taman, and korang tak boleh datang awal lah. Kalau korang datang awal pun orang kampung datang lagi awal. So itu susah sikit kita nak ambil gambar detail. Tapi gambar detail ni atas kreativiti korang lah. Okay, sebagai contoh yang korang tengok tadi lah, gambar-gambar detail semua. Okay, so sekarang ni lebih kurang pukul 12 macam tu. Kita akan tunggu. So kita akan tunggu dekat meja makan kot ataupun dekat area pelamin. Sebab tunggu keluarga, mungkin keluarga ada nak ambil gambar, kita akan ambil gambarkan dulu. Okay, Okay, jap. So tadi aku lupa nak beritahu pada korang. Actually sebenarnya ada satu soalan daripada yang video aku sebelum ni, macam mana aku buat untuk momen dia orang cium mak ayah. Sebenarnya cium mak ayah ni agak susah sikit fotografer nak buat, sebab bergantung lah. Ada fotografer yang buat, ada fotografer yang tak buat, seperti gambar yang ini. So kali ni aku beritahu sikit lah tips dia. Okay, masa korang nak shoot gambar ni, pastikan gambar ni mak ayah tu duduk di tengah ataupun pengantin yang duduk kat tengah. Okay, kalau aku biar mak ayah yang duduk kat tengah, sebabnya nanti bila korang tengah shoot tu, korang beritahu kepada pengantin ataupun mak ayah. Biasanya aku akan beritahu pada pengantin lah, okay pengantin cium mak ayah. Okay, cium je. So waktu tu korang kena standby, memang kena laju lah. Korang pun kena tekan shutter tu. So bila korang dah laju dan right timing, memang cantik, so korang boleh dapat gambar macam tadi. So itu sajalah tip aku. Okay, so jom kita continue buat kerja pula.
Okay guys, so sekarang kita nak start buat outdoor dekat Hotel Rivera. Okay, so dengan pengantin kat sini. Okay, so macam mana aku buat outdoor, aku akan gunakan off flash camera. So aku gunakan softboard ni. And then, so nak tengok gambar dia macam mana, lepas ni aku akan tunjukkan. Okay, okay. Sabar sikit. Mana kan baru buat. Okay, alright, nice. Okay, stay. Okay, nice. Ready. Okay. Awak pusing sikit badan. Pusing sikit badan. Pusing badan sikit. Okay, awak pun masuk sini sikit. Okay, sini. Okay, nice. Okay, pandang sini dulu. 1, 2. Sekejap tunggu orang belakang. Okay, ready. So kita akan ambil gambar portrait pula. 1, 2, 3, next. 1, 2, next. Sekejap power sikit. Okay, next. 1, 2, 3, next. Alright, nice. Okay, pusing tak? Pusing membelakangi. Tak payah pegang tangan. Hamzah pun pusing. Membelakangi. Pusing. Buat macam tu. Okay, right. Buat je. Okay, duduk pandang sini dulu. Okay, senyum. Okay, right. Jom. Depan ni. Right, jom. Ke sana. Dua, 3. Alright, nice. Senyum ni sikit. Aduh, dari tadi aku kena tegur benda tu. Okay, rambut baik ni sikit, 40 ni. Rambut betul sikit. Okay, dah tengok sikit. Okay, sikit. Baiki janggut kau macam ni sikit. Okay dah. Right, ready. 1, 2, 3. Right. Okay, sekejap, sekali lagi. Nana sini sikit. Kita nak ke depan sikit. Okay, right. 1, 2, 3. Okay, sekali lagi. Ya, okay, Nana pandang dia, Nana. Hamzah je pandang dia. Okay, right. Okay, right. Okay, buat sama macam tu tadi. Awak macam pandang dia kan. Okay, awak macam pandang dia juga, Hamzah. Pusing. Okay, macam tu. Right. Ready. 2, 3. Right. Okay, right. Okay, duduk pandang sana. Okay, tunduk sikit, Nana. Okay, nice scope. Okay, jap. Baru shot. Ya, 1, 2. Okay, jap sekali lagi. One more. Okay, right. Okay guys, so kita dah habis tadi outdoor untuk hari ni. Hari ni awal sikit habis. So kita outdoor dekat hotel Hotel Rivera. Okay, so macam ni hotel dia. Okay, alright. So dekat sini memang ramai sangat pengantin hari ni. Lebih kurang aku kira dekat 15 pengantin kot, sebab tarikh memang hot gila. Dan itu saja yang aku nak show kepada korang behind the scene, macam mana aku shoot menggunakan macam off flash camera. Dan orang kata apa, hari ni memang agak simple sikit lah majlis dia, sebab tadi tak ada berarak. Dia terus pakai baju
tadi dress, lepas tu terus shoot dekat Pelamin, makan beradab dan semuanya macam tu. Dan so itu saja daripada aku Azrul daripada Custom Share dan Studio Fotografi. Kalau korang rasa nak hire aku, so korang boleh dapatkan di IG ataupun Facebook page nama Light Studio Fotografi. So korang boleh check kat sana gambar-gambar aku. And then so itu saja. Thank you so much. Jangan lupa subscribe aku punya channel. Itu saja daripada aku. Kita jumpa di next video.